free tutorial. Alamak, bawa playmat pula. Playmat kedai. I pun ada playmat. Minggu lepas jumpa first round. Minggu ni jumpa final round. Alamak. Saya tak payah ni tadi. Roh apa pun tak ada guna. You dah tahu I main apa itu. Masa rendah siap kursi. Engkau ambil kursi apa? Rendah siap. Itu meja ni. Sana ada, sana ada. Ha, angkat tu bag. Ha. Nampak tak? Ah, baru dah resi dulu. Jap pegang ya. Ni tarik. Tarik. Ha. Gila ya. Apa tu kelas online? Apa? Tarik. Ya. Tarik. Ha, tarik. Ha. Oi. Orang legend dari Singapura. Malam dia tadi. Kita batang itu. Dua lepas. Senang. Ha. Okay, boleh start dah. Ada dash tak? Ada tak? Mana lah, tak kisah lah. Tu ada dash? Mana lah, tak kisah lah. Good luck. 4-1. Apalah? Premier League 4-1. Tak, 40. Lepas kira. Okay. Airo ke Loro ke? I first. Okay. Chocolate. Boleh lepas. Oh, bagus ni. After this all okay. Geng, double check satu efek. Haa. Mana boleh check? Kita boleh tanya just saja. Geng. Haa.
Tu burung paling best tu. Burung paling best. Burung paling best. Burung paling best. Manis. Boleh. Wala drum maxi lawan burung. Tampaknya si. Tambah 500. Itu hand okey eh? Boleh. Itu ni. Effect. Ya, proteji. Ajak. Ni jap. Ni jap. Ada apa? Ini. Tak result review satu kemudian itu review tu nombor sama deck yang different ni Spanish. Oh tu I punya turn lah, I nombor sama you boleh nombor sama. Yes. Lah. On time turn you pun boleh juga. Oh. Oh, you nombor sama, I nombor sama. Tak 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 tak. You nombor sama dengan same turn, saya pun boleh nombor. Okay, macam tu. Set 2 lah. Apa yang di set? Turn and okay. My turn. Face. Okay. Standby. Okay. Main. Okay. Wah. You main lah. Main. Main heavy storm. Labyrinth mah. Okay. Book of Moon. Sama-sama ni. Okay. Review token. Ya. Okay. Berapa benih kak? Banyak. 15, 16. Tak boleh pakai, tak masuk review. Ni bukan master. So kan? Ya kan? Oh. Okay.
Boleh test satu kali lagi kan? Boleh, monster lagi sekali. Ya tak? Main tak boleh? Darat attack tak boleh. Boleh main terus lah. 38 attack so tolak 32. Next him. Oh, heavy storm main lah. Heavy storm main. Tapi kau nak dekat ini, itu evolve. Top deck. What the fuck? Hey, tak tahu main Pokemon. Main Pokemon. Lagi kita lah. 140. Apa lah? Aku sekat 1.5. Ada lah. Ada belajar baik, belajar. Beli nanti ni, dia kuat. Ini kuat lagi daripada kok ni ni. Mana dek ni? Mana dek ni? Kuning ni. Tapi tak apa tu. Kalau kau tu siapa dia buat Dia ajar budak-budak penyakit. Kenapa? Ada. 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 Ada
Ada effect. Ada effect. Kalau I control normal monster vanish from graveyard sampai sama satu tinggi dari deck. Tapi I kena lock worm saja itu turn spacer sama. Bila ditambah tadi? Dia tambah kan? Oh, 160. Kita tengok. Ah, berapa nol ni? Ah, dah nol. Wah, ji. Okay. Boleh buang terus. Habis. Habis. Saya menang. Ya, menang.
2-1. 2-0. Eh, kau dah tag lah. Dia impact. Bagi dia ambil dulu, bagi nanti dia turun bawah. Dia tengah shock tu, bagi dia bagi cara. Okey, turn down. Habis. I go first and bagi tu lah. Haa, tu lah. Apa yang ada. Tak ada benda lain dari mahu saya. Drone sudah masuk. So, I tak tahu nak letak apa lagi. Oh, letak je lah ni. I pun sakit ni. I tak masuk. Tak ada. Ini balik lah. Ini 110 sini. Maxi 3 kat tadi. Jom lah, pergi lepas tu je lah. Kau nak heal lagi lah. Oh, dia boleh jadi depan. Betul. Habis kejap, ini paling kejap. Top deck. Top deck.